Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin AWANI bersama saya Nur Syazwani Safusham. Kita mulakan dengan perkembangan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Lendu, Datuk Seri Sulaiman Md Ali selesai mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Melaka ke-13 di pejabat yang dipertua Negeri Melaka di Istana Negeri Melaka pada 1 pagi tadi. Istiadat pengurniaan, suratcara pelantikan dan angkat sumpah jawatan, taat setia serta sumpah simpan rahsia berkenaan dilakukan di hadapan yang dipertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Ustam di Dewan Seri Utama. Mengiringi Tun Muhammad Ali ialah Tuh Puan Asmah Abdul Rahman. Turut hadir Perdana Menteri merangkap naik Presiden UMNO Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, Presiden MCA Datuk Seri Wika Siong dan Pengerusi Lembaga Penasihat Barisan Nasional BN Datuk Seri Najib Tun Razak. Sulaiman sebelum ini dinamakan sebagai calon Ketua Menteri Melaka jika BN memenangi pilihan raya negeri PRN Melaka. Ini merupakan kali kedua Sulaiman dilantik sebagai Ketua Menteri Melaka selepas pertama kali dilantik ke jawatan berkenaan pada tahun lepas.